Seorang penjawat awam direman 7 hari bagi membantu siasatan kes meminta dan menerima wang rasuah berjumlah RM10,000 sebagai dorongan menguruskan permohonan tanah di Negeri Sembilan. Perintah reman selama 7 hari itu dikeluarkan Majlis Riset Muhammad Farid Said Ali bermula hari ini sehingga 17 Jun depan selepas menerima permohonan dibuat oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM di Mahkamah Majlis Riset Seremban. Menurut sumber, suspek lelaki berusia 30-an itu telah ditahan kira-kira pukul 6.40 petang semalam ketika hadir di pejabat SPRM Negeri Sembilan. Sementara itu, pengarah SPRM Negeri Sembilan Tuan Awang Kok Ahmad Taufik Putra Awang Ismail ketika dihubungi mengesahkan tangkapan terhadap suspek tersebut dan kes disiasat mengikut Seksyen 17-A Akta SPRM 2009. Thank you.